Apabila pilihan telepon dari Timurlah Kupas sebaya ke sila cendu Pancang tak syarat awan tarah cendu Punah tak kawal lagi Light Punah kita pilihan cendu Sirah ke fakta Lepas ni Cendu tak Penentuan bang Caukar Cari tahu sedih Ya cari tahu ni tahu sehingga Pudu dah keliti menjit Pats Pilihan cendu Kupas sebaya ke sila cendu Nomor sumber salam bagi diri kau tiga ni apa sama satu dulu caukar salah ke dulu caukar mari itu ternain falan tak jadi bobia azuli kita dulu kita tay kulo kita cendu panjang dulu apil berdar panjang di nakar di lelai kulo kita cendu tak nirbawa cendu sumber belum bagi
Singer
congratulations to the summit. Check, check, mic check, mic check. Yes. Thank you, Dizit. Next to Chara Hari Chandu, why on Pandanga and Chara Dhuwai? So, all Pratim Kelo, Tappa Ekun Thousand Dhuwai Kelo, Apli Samba Gadi. And is a Gurunga Ji, all Pratim Kelo, the one is Yaj Phanada, Phanada Dhani. Asa Chinne, Sanman Chinne. Chandla Kelo, Saral, Sweeper Cover Cham, Madunga, Pradim Chanya, Rausin, Lizard, Sama Jindile. Dhob Shatka Mai, Sama Jindile, congratulations. Harish, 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 Harish,